Oke, kita mulakan Suratul Ankabut ayat 7. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Lanukaffiranna, sungguh kami mesti hapuskan. Lam tu sungguh. Sungguh kami mesti hapuskan. Anhum, dari mereka. Anhum, dari mereka, sayiatihim, akan kesalahan-kesalahan mereka. Walanajziyannahum, dan sungguh kami mesti balas akan mereka. Dan sungguh kami mesti balas akan mereka. Akan mereka. Ahsana, sebaik-baik. Allazi, yang. Kanu, adalah mereka. Ya'malun, mereka kerjakan. Satu ayat lagi. Wa wassoina, dan telah kami wajibkan. Dan telah kami wajibkan. Al-insana, akan manusia. Biwalidayhi, dengan dua ibu bapanya. Dengan dua ibu bapanya. Husna, berbuat baik. Wa'in, dan jika. Jahadaka, telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau. Dan jika telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau, litusrik, supaya engkau sekutukan, bi, terhadapku, ma laisa, apa yang tidak ada, laka, bagi engkau, bihi, dengannya, ilmun, pengetahuan. Fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya.
maka jangan engkau taati akan keduanya. Ilayya, kepadaku, marji'ukum, tempat kembali kamu. Fa'unabbi'ukum, maka aku khabarkan kepada kamu. Maka aku khabarkan kepada kamu. Bima, dengan apa yang kanu, dengan apa yang kuntum adalah kamu tak malun kamu kerjakan. Baik, saya masuk semula ya. Ayat yang ke-7. Ayat ke-7. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Wa amilus solihati, dan telah mengerjakan mereka akan amal soleh. Lanukaffirannakum, sungguh lanukaffiranna anhum, sungguh kami mesti hapuskan dari mereka sayiatihim, akan kesalahan-kesalahan mereka. Wala najziyannahum, dan sungguh kami mesti balas akan mereka ahsanal ladzi, sebaik-baik yang kanu ya'malun, adalah mereka kerjakan. Mana mereka yang beriman dan beramal soleh. Ya, sedangkan iman dan amal soleh, amal-amal soleh itu banyak menghapuskan beberapa kesalahan, beberapa kejahatan. Jadi himpunan amal soleh itu boleh menghapuskan kesalahan-kesalahan, dan Allah akan balas sebaik-baiknya dengan apa yang mereka kerjakan di dunia. Baik, semak di sini perkataan madi pada perkataan amilu. Amilu itu adalah kalimah asal madi. Kalau buang waw tu, kita jadikan dia mufrad. Kalau ada waw tu jamak, telah mengerjakan mereka. Mereka tu pada waw tu. Kalau mufradnya, bariskanlah atas. La tu amilah. Jangan kita baca amalah. Sebab madi asalnya mim tu baris bawah. 3 huruf ni kena ingat, 3 huruf ni dia tak selari. Fi'il madinya tak selari. Dia ada yang baris atas tengahnya, ada baris bawah, ada baris depan, yang tengah tu. Contoh macam ni, amila, dia memang asalnya terbitnya macam tu. Amilah. Samalah dengan kita baca ilmu. Ilmu madinya alimah. Dia tak boleh alamah. Macam mendengar. Mendengar sami'ah. Dia punya madinya sami'ah. Dia ada jenis-jenis yang fi'ilnya berbaris bawah pada huruf tengah. Ini ke 3 huruf. Ada yang barisnya atas, yang tengah, yang bukan yang pertama dengan yang akhir. Yang tengah tu yang penting tu, yang tengah tu. Yang pertama memang baris atas, yang akhir pun memang baris atas, yang tengah tu. Contoh yang lain, kalau baris atas zahabah. Mana kita baca zahibah? Zahabah. Masuk daholah. Kalau masuk daholah. Baris atas. Tapi kalau perkataan baik, Hasan tu baik kan? Madinya hasunah. Dia baris depan tengah dia, hasunah. Tak boleh baca hasanah.
Hasuna. Itu fi'il madinya, bertengah baris depan. Macam besar. Besar kan kabbaro. Yang kalau besar dia punya madinya baris depan juga, tengah dia kaburo. Kaburo. Ya. Macam itulah kita nak memahami ya, fi'il madi sulasi ni. Ya, dia punya perbezaan baris tengah dia. Tapi tak lari daripada 3 lah. Kalau tak atas, bawah, tak bawah, depan. Ya. Yang biasa, kita jumpa biasa tu, biasalah kita sebut. Tapi kalau yang tak biasa, tak tahu tengah ke bawah ke atas depan. Ya. Jadi kalau yang jenis tak tahu macam tu, itu bergantung pada kamus. Tengoklah kamus macam tu. Ya. Tengok kamus apa baris tengah dia. Ya. Baik. Amila mudhari'nya ya'malu. Ya, amila ya'malu. Ya, amila ya'malu, amarnya i'mal. Ya. Surah Ankabut ya, ayat 7. Amila ya'malu i'mal. Amarnya i'mal. Nahinya la ta'mal. Ya. Amila ya'malu lagi i'mal la ta'mal. Isim fa'ilnya amilun. Ain alif mim lam. Amilun. Isim maf'ulnya ma'mulun. Ma'mulun. Wazan dia maf'ulun ya. Maf'ulun wazan dia. Baik. Cuba ulang semula ya. Madi apa? Amila. Mudhari'? Satu rohani. Dah sampai dah. Sendiri buka. Sendiri buka lah. Sendiri buka. Sendiri buka. Sendiri buka. Amila mudhari'nya ya'malu. Amarnya i'mal nahi. La ta'mal isim fa'il. Amilun. Amilun tanwinkan, jangan waqaf. Amilun. Isim maf'ul ma'mulun. Ma'mulun. Ya. Dalam segi makna, kalau mengerjakan. Kalau madi, telah mengerjakan ia. Telah mengerjakan ia. Kalau mudhari', ia mengerjakan. Ia mengerjakan. Kalau amar, kerjakanlah oleh engkau. Engkau. Kalau nahi, jangan engkau kerjakan. Isim fa'il yang mengerjakan. Yang mengerjakan. Isim maf'ul yang dikerjakan. Panduan menterjemah ya, fi'il-fi'il tu ya. Kalau fi'il madi telah ia. Kena ingat tu telah ia. Kalau mudhari' mulakan dengan ia. Kalau amar
sudahi dengan lah oleh engkau. Hujung dia dengan lah oleh engkau. Sebab itu kadang meraba-raban jadi kamu. Ya. Jadi mula-mula engkau dulu. Kemudian kalau nahi, mulakan dengan jangan engkau. Itu panduan terjemah tu. Jangan engkau. Jangan engkau. Kalau isim fa'il, mulakan yang. Mulakan yang. Kalau isim maf'ul, mulakan yang di. Yang di. Yang di. Okey. Ya, itu panduan makna. Ya. Kalau kita letakkan makna hapuskan. Hapuskan. Kalau fi'il madhi apa? Hapuskan. Telah hapuskan ia. Ia letak ujung. Telah hapuskan ia. Kalau mudhari', ia tak, hapuskan je lah. Hapuskan saja. Ia hapuskan. Kalau amar, ada engkau. Hapuskanlah oleh engkau. Kalau nahi, ya, kalau isim fa'il, yang menghapuskan. Yang menghapuskan. Kalau isim maf'ul, itulah dia punya panduan. Itu panduan-panduan, jangan lari daripada panduan itu. Ya. Baik, lanukafiron tu itu adalah fi'il mudhari' muakkad sebab ada nun sabdu. Sebab itu kita terjemahkan dia, ya, kami mesti. Lam tu lam takkid dengan makna lam taukid dengan makna sungguh. Ya. Dengan makna sungguh lam dia. Nukafironna, kalau kita buang nun taukid tu, ya, nun yang bersabdu tu, itu adalah asal dia nukafiru. Nukafiru tu adalah mudhari', nukafiru. Ini di sini mudhari' muakkad. Nukafironna. Ya. Madinya kafaro. Madinya apa? Kafaro. Berapa huruf kafaro ni? Jadi mudhari'nya apa kalau kafaro? Yukafiru. Nun tu kajadiyah. Itu memang mudhari' pun nukafiru. Tu kajadiyah jadi yukafiru. Amarnya apa? Kenapa bunyi ikfir? Fir pula. Fir, ik tu macam mana datang ik? Kafir. Sebab kaf tu tak mati. Kaf tu tak mati, jadi kita teruskan je kafir. Teruskan bunyi kafir. Itu fi'il amarnya, ya, nahi. Nahi ikut mudhari'. Nahi ikut mudhari' yang ada tu. La, bukan ya, ta. Kalau ya, jadi mana ya. Ni mana engkau, jangan engkau, kan.
La tukaffir. Isim fa'il guna mim. Isim fa'il bila dah 4 huruf kita kena guna mim. Ikut mudhari. Bunyi mukaffirun. Jangan wakafkan ya. Jangan wakafkan. Mukaffirun. Ra 2 depan run. Mukaffirun. Kalau isim maf'ulnya naikkan atas barisnya. Mukaffi fi naikkan atas. Mukaffi naikkan atas. Baris fi naikkan atas. Bukan. Mim tu mim samalah pangkal. Mukaffi naikkan atas. Mukaffa. Jadi mukaffarun. Ada sabdu ya, bunyikan sabdunya. Mukaffarun. Madi apa? Kaffara. Mudhari yukaffiru. Jangan wakaf ya, jangan wakafkan. Kecuali amar nahi amati. Kalau amar kafir. Nahi la tukaffir. Isim fa'il mukaffirun. Isim maf'ul mukaffarun ya. Baik, ayat yang ke-7 ini, hujung ayat dia iaitu ya'malun, itu adalah mudhari kepada fi'il madhi yang di atas tadi, amila. Amila ya'malu. Ayat atas tu wa amilus solihati tu, amilu kan. Jadi amilu tu amila. Mudhari'nya ya'malu. Ya. Itu mudhari'nya ya'malu. Ini jamak. Ya'maluna itu jamak. Ya. Kalau seorangnya ya'malu saja. Amarnya apa? Amarnya i'mal. Macam tu. Ya. I'mal. Baik, kita sambung. Wa wasainal insana biwalidayhi husna. Dan telah kami wajibkan kepada manusia dengan dua ibu bapanya berbuat baik. Wa in jahadaka litusyrika bi, dan jika telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau supaya engkau sekutukan terhadapku, falaisa laka bi ilmun, apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan, fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Maknanya, walaupun kita, kalau seandainya anak tadi masuk Islam, mak bapaknya belum Islam lagi, dia juga ada hak wajib berbuat baik dengan kedua orang tuanya. Bukan maknanya bila dah masuk Islam, dia berlepas diri, tak ada tanggungjawab kepada orang tuanya. Dia masih ada ikatan dengan orang tuanya lagi. Kalau orang tuanya tak makan pun, ya si anak ni kena bantu untuk supaya dapat dia makan. Ya, jadi kena ada. Ya, kena ada berbuat baik. Tapi kalau seandainya orang tua dia tu mengajak supaya sekutukan Allah, ya, sedangkan engkau tidak ada pengetahuan, ya, maka jangan engkau taati keduanya. Maknanya kalau si anak ni disuruh, ya, sekutukan Allah, contohnya nama, ya, si Acong ni dah jadi nama Ahmad contohnya. Jadi si ayah dia pun masih sebut Acong lagi. Acong, besok kita pergi ke kuil. Ya, kita ada kat sana ada perayaan, mari kita pergi ke kuil. Ya, ambil berkat. Di situ tak wajib kita ikut. Ataupun ya, si Acong ni disuruh nak
Cong, ni dah dekat nak malam ni, pasang colok ni. Pasang colok dulu. Tu semua colok-colok pasang. Contoh. Jadi, yang macam tu tak wajib ditaati. Cakaplah, saya dah Islam, saya tak boleh pasang colok-colok ni lagi. Ya. Jadi cakap terus terang dengan dia, dengan orang tuanya. Kalau yang lain-lain, Acong, tolong beli beras boleh tak? Beras dah tak ada kat rumah ni. Tak mengapa, tak salah. Ya. Tapi hal-hal yang berkaitan kalau syirik, jangan taati. Allah sendiri kata, la tuti'humah. Jangan kau taati akan keduanya. Mana contohnya, keduanya merajuk kerana kita tak ikut. Si anak ni tak nak ikut arahan dia. Tak apa. Merajuk pun tak apa. Tapi dah sejuk nanti kita berbaik lagi dengannya. Ya. Macam tu. Lama kelamaan, orang tua ni pun faham. Ya, si anak ni dia tak boleh lagi pasang-pasang colok, jadi dia tak suruh. Si anak ini tak nak pergi ke gereja atau kuil ke apa, dia pun faham orang tua ini. Si anak ni tak boleh makan, ya, makan makanan haram. Ya, orang tua ni pun dah faham lama-lama. Ya. Ilayya marji'ukum, kepadaku tempat kembali kamu, fa unabbiukum, maka aku habarkan kepada kamu bima kuntum ta'malun, dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Yang atas tadi mereka kerjakan, yang bawah ni kamu kerjakan. Okey. Dalam ayat ini cuba semak kedudukan fi'il. Ya, dalam ayat ni tengok wa in jahada. Wa in jahadaka, jumpa tak? Dan jika telah bersungguh-sungguh ia berdua. Berdua tu ialah alif. Kalau seorang, buang alif tu. Jahada. Ya. Macam ini kan fi'il madhi. Kalau fi'il madhi tanda berdua kan alif. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Kan? Dahola, dahola, daholu. Jadi fi'il madhi kalau tanda berduanya ialah alif tu lah. Jahada, ada kan ada alif tu tanda berdua. Kalau seorang, buang alif. Jahada. Yang 4 huruf ni, kalau nak buat fi'il amar, kita loncat je, tak payah guna mudhari' ya, lagi senang. Contohnya, kalau fi'il madinya ya jahada, kita nak jadikan fi'il amar, terus meloncat tanpa mudhari', bunyikan bawah. Jahid. Macam tu. Jahid ke bawah. Jahada kalau amar jahid. Macam tu. Untuk 4 huruf senang ya. Nak jadikan dia fi'il amar, bunyikan ke bawah. Ya. Jahada, jahid. Baik, sekarang fi'il amar dah jumpa. Fi'il nahinya macam mana? Mana guna ya pula? Fi'il nahi. La tujahid. Ya, okey. La tujahid. Isim fa'il menggunakan mim. Mujahidun. Mujahidun. Kalau isim maf'ul, naikkan atas baris. Isim maf'ul, naikkan atas baris dia. Mujahi jadi mujahadun. Mujahadun. Okey, balik kepada fi'il madhi, kita nak buat fi'il mudhari'. Fi'il madhi jahada, mudhari'nya mula dengan dhammah. Yujahidu. Yujahidu. Ulang balik. Jahada. Yujahidu. Amarnya jahid. Nahi la tujahid. Isim fa'il mujahidun. Isim maf'ul mujahadun. Dalam segi makna ya, saya nak dengar. Mana terjemahkan sungguh-sungguh?
Kalau madi, tak lengkap. Kan saya dah bagi terjemahan dia. Sungguh, sungguh. Sungguh, sungguh. Letak madi, saya tak sebut ber. Sungguh, sungguh. Kalau mudhari, ia sungguh-sungguh. Kalau amar, tak lengkap. Kalau nahi, isim fa'il yang sungguh-sungguh. Isim maf'ul yang disungguh-sungguhkan. Okey. Itu perkataan jahada ya. Satu lagi ada perkataan nahi. La tuti. La tuti. Itu nahi tu. Ya. Jangan engkau taati. Ya, kalau kita nak tengok la tuti ni, fi'il madinya 3 ke 4. Kalau tengok fi'il nahi macam ni lah, la tuti. Fi'il madinya 3 ke 4? 3. Nah. Okey. Ya. Jadi kita belum nampak lagi kedudukan dia 3 ke 4. Sebenarnya dah nampak dah. Dah nampak dia 4 sebabnya dimulakan dengan dhammah. La tu. Sebab fi'il 3 huruf dia tak boleh mula dhammah. Fi'il nahinya pun tak ada dhammah. Ya. Dia kalau mula dhammah artinya dia 4 huruf. 4 hurufnya apa? Alif, ta, alif, ain. Alif, ta, alif, ain. Alif, ta, alif, ain. Mudhari'nya mula dengan dhammah sebab dia 4 huruf. Yuti'u. Ya, ta, ya, ain. Ya, ta, ya, ain. Okey. Ya, amarnya ati. Atau kan madi. Kalau amarnya bunyikan bawah, ati. Alif, ta, ain. Asalnya ada ya, tapi ya tu kalau jadi amar dia kena buang. Ya tu huruf mu'tal. Alif, ta, ya, ain. Jadi ya tu dibuang. Jadi ati. Kalau nahi sebab itu nahi pun membuang ya dia. La tuti. Asalnya ta, ya, ain. Yang ada dalam Quran tu, yang ada dalam Quran la tuti, ya. Ada ya. Ya tu
jatuh tak di apa dibuang. Amar nahi buang. Isim fa'ilnya letak mim. Muti'un. Ada ya balik. Mim to ya ain. On. Isim maf'ulnya naikkan atas. Ti jadi to. Muto'un. Mim to alif ain. Sebab bunyi atas. Kalau bunyi bawah, bunyi ya. Kalau bunyi atas, kena alif. Jadi muto'un. Sesuai dengan alif. Alif lah. Takkan bunyi mutoi'un. Kan susah. Jadi muto'un. Macam tu. Okey, ulang balik. Madi. Ya, benar tanya. Atau mudhari. Yuti'u amar. Ati. Nahi. La tuti. Isim fa'il. Muti'un. Isim maf'ul. Muta'un. Okey, dalam segi maknanya taati. Taati. Kalau madi? Telah taati ia. Mudhari? Ia taati. Amar? Taatilah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau taati. Isim fa'il. Yang mentaati. Isim maf'ul. Yang ditaati. Yang ditaati. Baik ya, kita teruskan ayat yang ke-9 ya. Walladzina dan orang-orang yang. Ayat 9. Dan orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Wa amilu dan telah mengerjakan mereka. As-solihati akan amal-amal soleh. Lanudakhilannahum. Sungguh kami mesti masukkan akan mereka. Sungguh kami mesti masukkan akan mereka. Bisolihin dalam kalangan orang-orang yang soleh. Dalam kalangan orang-orang yang soleh. Kalangan tu dalam bracket apa? Dalam bracket. Semak semula. Walladzina amanu wa amilus solihati. Dan orang-orang yang telah beriman mereka. Dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanudkhilannahum, sungguh kami mesti masukkan akan mereka.
Fisolihin dalam kalangan orang-orang yang soleh. Ya. Maknanya mereka yang beramal soleh, mereka digolongkan besok, ya, di akhirat, ya, digolongkan kepada mereka yang soleh. Ya. Jadi ini golongan hamba-hamba Allah yang soleh. Ya. Kalau lelaki disebut solihin, kalau perempuan solihat. Di sini ada solihin, ada solihat. Solihat itu untuk muannas, solihin untuk muzakkar. Ya. Baik, satu perkataan yang ada kat sini iaitu perkataan nudkhilanna. Ya, nama fi'il ni fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' apa? Fi'il mudhari' apa namanya? Ada sabda belakang. Namanya nun apa? Apa ni fi'il mudhari' apa? Muakkad. Fi'il mudhari' apa? Muakkad. Ya, sebab itu dalam terjemahan mesti maknakan menekan. Dalam terjemah tu kita mesti menekan. Sungguh kami mesti. Sungguh kami mesti. Tengok. Ya. Diletak makna lam tu makna taukid. Ya. Sungguh. Kemudian kami mesti sebab ada nun sabdu. Ya. Okey, apa nama fi'il mudhari' ni? Fi'il mudhari' muakkad. Kalau nak jadikan mudhari' biasa, macam mana? Tanpa muakkad. Buanglah nun sabdu tu. Mic buka. Ajar rohani, mic buka. Adatin rohani, mic buka. Mic. Tak. Untuk jadikan dia biasa, bukan muakkad. Buang nun sabdu tu. Dah hampir, nun khila tu dah hampir tepat. Tapi nak tepatkan lagi. Jangan bariskan atas. Jangan bariskan atas akhir. Jangan bariskan atas yang akhir. Jangan matikan fi'il mudhari' akhir. Nudkhilu. Nudkhilu betul. Fi'il mudhari' kan mula dengan depan. Mana boleh baris atas, mana boleh baris mati, mana boleh baris bawah. Dia mula dengan dhamma, ya. Fa'ala yaf'alu, dakhala yadkhulu, kan baris dhamma. Okey. Jadi kalau nak jadikan mudhari' biasa, nudkhilu apa? Kami masukkan. Baik, sekarang kita jumpa nudkhilu, maknanya kami masukkan. Berapa huruf di sini? Kalau kita nak tahu 3 huruf ke 4 huruf? Nudkhilu, 4. Apa bukti 4? Kalau kata 4, apa buktinya? Tak, bukan kira mufrad. Maknanya huruf tu. Fi'il madinya 3 ke 4. Sekarang kita kenal mudhari'. Ya, kita ni kenal mudhari'. Tapi dia ni daripada 3 ke daripada 4? Ini tak ada kira mati-mati. Tak ada kena-mengena mati. Tadi tak itu bukan kira amar. Nak katakan fi'il ni, mudhari' ni
Dia daripada 3 huruf ke daripada 4 huruf? Bukan fi'il amar. 4. Apa? Okey, betul tu. Puan Seri sebut dia 4 kerana dhammah mulanya. Jadi, fi'il mudhari' kalau mula dengan dhammah ataupun fi'il nahi mula dengan dhammah, itu artinya 4 huruf asalnya. Okey, kalau 4 huruf apa hurufnya? Asalnya dahola, dal, kha, lam. Kalau 4 huruf macam mana? Tambahan dia apa? Kalau 4 huruf. Tambah alif awalnya, ada khola. Udkhul tu amar, ni madi. Madi dia tambah alif. Kan saya dah sebut tadi. Ada khola. Kan saya dah sebut penambahan dia alif. Ada khola. Itulah 4 huruf. Kalau 3 hurufnya dal, kholam, dahola. Kalau dahola, mudhari'nya tak bari dhammah. Dahola yadkhulu. Ini 4 huruf. Ada khola, mudhari'nya yudkhilu. Yudkhilu. Sebab itu sini ya bertukar jadi nun. Nudkhilu. Ada khola, mudhari' apa? Yudkhilu. Amarnya? Okey, saya nak bagi panduan balik. Kalau 4 huruf, panduan dia daripada fi'il madhi itu ada khola. Kalau nak jadikan fi'il amar, bunyikan bawah. Ada khola. Ada khil. Kenapa bunyi id, ad? Kan ada khola, ad bunyi ad. Bunyikan bawah yang kedua khil, ada khil. Kalau nahi? Ada khil. La ikut mudhari'. La tudkhil ikut mudhari'nya. Mudhari' baris depan. Dia kan dengan baris depan juga sebab 4 huruf. La tudkhil. Kalau isim fa'il letak mim. Ikut bentuk mudhari', tapi letak mim, tukar mim. Jangan wakaf. Saya nak dengarkan yang akhir tu tak diwakaf. Mudkhilun. Tanwinkan mudkhilun. Kalau isim maf'ul naikkan atas. Mudkhalun. Saya ulang ya. Ada khola, yudkhilu, ada khil, la tudkhil, mudkhilun, mudkhalun. Dalam segi makna memasukkan. Kalau 3 huruf, masuk saja, telah masuk ya. Ini 4 huruf, kita kena buat penambahan me. Telah memasukkan ia. Fi'il madhi telah memasukkan ia. Kalau mudhari'? Ia memasukkan. Kalau amar? Masukkanlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau masukkan. Fi'il amar? Fi'il nahi, fi'il amar pula. Isim fa'il? Yang memasukkan isim maf'ul? Yang dimasukkan. Kan pandai tu. Ya. Okey. Baik. Kalau solihin, itu isim fa'il ya. Ingatkan, solihin tu isim fa'il. Sebab dia jamak solihin. Kalau seorang saja,
Ya, tanwinkan ha tu solihin atau solihun. Macam tu, ya. Hmm. Baik, untuk hari ini nampaknya sekadar ini dulu. Akan datang kita sambung lagi, ya.